Seram. Aku lupa pakai karakter. Tak apalah, aku pro. Banyak gambar aku pro yang sao. Macam no skin kena play we. Aku nak tunjuk, aku nak buktikan pada kita terus. No, no skin can play. Tengoklah siapa carry. Ada depan kau kereta weh. Mission accomplished. Go away. Nice. Wah. Rock and load. Benda lah parah. Parah tak tembus. Benda lah. Tak bisa parah. Double kill. Babilah. Base dia. Sekarang. Terus. Kiri. Kiri. Babi dia. Dah. Respon dia last. Parah lagi buat kerja lah. Parah pergi lah, parah. Ultra kill. Headshot. Lah parah boleh mati. Kalau aku ada parah kena sapu ni. Turun. Mission failed. Orang ke? Banyak dia. Double kill. Aduh.
ya. B ke A, B? A bomb has been planted. Eh ada, eh dua, eh pun. Ah. Double kill. Headshot. A bomb has been planted. Mary, ada Mary. Body. Mission accomplished. Alright, I'm here. Great shot. A bomb has been planted. Eh, duduk dekat bas. Mission accomplished. Oh, yeah. Operation is a go. Proceed to Bravo. Fire in the hole. Gas out. Bodi weh. Bawah. Takkan kau get terus. Bakal mahal. Set. B. Kenapa? Mary. Jangan nak Mary. Mak bagi B, Mak. Cakap kat B, Mak. Terus belakang.
dekat ni, dekat bas. Nice. DT ni. Kanan, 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 kanan. Mission failed. Sakit pula SMG dia. Aku dah kena dah hilang. Take no prisoners. Okay, Iwan, okay.